Allah. <lightweight> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Kita bertemu dalam wacana Al-Quran pada hari ini. Kita ingin membongkar solusi Quran berdasarkan kepada panduan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Terus kita ingin memastikan bahawa ekosistem Islam dapat dibina dalam kehidupan kita seharian. Pada hari ini kita dalam tajuk kita antara duit dan prinsip kita ingin membicarakan salah satu cabaran akhir zaman di dalam surah Al-Kahfi Allah menyatakan tentang pengurusan harta selain daripada pengurusan pengurusan iman, pengurusan Uh, ilmu dan juga pengurusan kuasa dan empat komponen ini adalah satu fitnah satu cabaran yang perlukan kepada panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan pada hari ini kita ingin membincangkan bersama panel jemputan kita yang amat-amat berpengalaman yang kita harapkan perkongsian ya daripada wahyu daripada pengalaman ini akan mencerahkan kita tentang antara duit dan prinsip. Bersama kita ialah al fadil Dr. Ahmad Sufian Cik Abdullah, Pencarah Kanan Jabatan Syariah dan Pengurusan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya. Selamat datang, Dr. Alhamdulillah. Ya, terima kasih. Terima kasih. Dan juga uh, saya ucapkan uh, selamat datang kepada Brother Fidas Wong. Apa khabar? alhamdulillah alhamdulillah ya terima kasih datang bersama pada hari ini bersama dengan tuan-tuan uh, brother Firdaus adalah pengasas dan presiden Material Reverted Muslim MRM yang banyak berkecimpung dalam dunia dakwah dalam membantu masyarakat dalam isu-isu sosial dan kita melihat kita akan mendengar bagaimana pengalaman membantu ya uh, masyarakat tetapi ada cabaran yang tersendiri dan kadang-kadang ia meng mencabar kepada prinsip yang dipegang dalam membantu dalam kehidupan seharian dan kita ditemankan bersama al-fadil ustaz Husaini apa khabar ustaz Dah selesai sudah ya. Uh, ceria pada hari ini Ustaz ya. Insya-Allah ya. Kita nak melihat pada tajuk uh, antara duit dan prinsip ini ya. Banyak sebenarnya cabaran zaman dahulu bila cakap tentang duit ni dikaitkan dengan karun. Orang hmm. suka sangat cakap harta karun. kan hmm. ya. Tapi adakah ianya uh, tidak berlaku lagi ataupun ianya berlaku sepanjang zaman cuma kita tidak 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 perasan ataupun mungkin nama sahaja bertukar tetapi ia adalah hakikat yang sentiasa mencabar kehidupan kita untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Mari sama-sama kita lihat kepada surah Al-Qasas, satu surah yang menarik pada surah 28 ayat 87 hingga 88. Jika kita lihat profil Nabi Musa itu antara yang paling lengkap adalah dalam surah Al-Qasas. Mengapa di hujung surah ini ada sesuatu yang ingin kita selongkar yang ingin kita faham bersama. Mari sama-sama kita baca ayat 87 hingga 88 dipimpin Al-Fadil Ustaz Husaini Mahmud. Silakan. Baik, terima kasih Ustaz Fazul. Uh, Dr. Sufian juga Saudara Firdaus. untuk anak dan perempuan, rahmatullah Allah sama-sama kita lihat pada surah Al-Qasas ayat 87 dan 88 dalam kita memahami topik yang akan kita perbincangkan pada hari ini. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. ولا يصدنك عن ايات الله بعد اذ انزلت اليك وادع الى ربك ولا تكونا ، من المشركين ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا Surah Allah Nazim itulah bacaan daripada ayat 87 hingga 88 mengakhiri surah Al-Qasas. Dan jangan sampai mereka menghalang engkau, Hai Muhammad, untuk menyampaikan ayat-ayat Allah. Setelah ayat-ayat itu diturunkan kepadamu, maka serulah manusia agar beriman kepada Tuhanmu. Dan jangan engkau termasuk orang-orang yang yang musyrik. Dan jangan pula engkau menyembah Tuhan yang lain selain Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain dia. Segala sesuatu pasti binasa kecuali Allah. Segala keputusan menjadi kehendaknya dan hanya kepadanya kamu dikembalikan. Inilah dua ayat yang mengakhiri surah Al-Qasas bercakap tentang kisah Nabi Musa amat agak lengkap di dalam surah ini dan dua kumpulan yang menjadi uh, ataupun namanya di, di, diabadikan ya, di dalam surah Al-Qasas antaranya ialah Fir'aun ya, dan juga Qarun di dalam surah ini. Kita ingin bersama dengan Dr. Sufian untuk kita sama-sama melihat mengapa di awal surah Al-Qasas ini Fir'aun dan di hujung surah Al-Qasas ini Qarun yang berkait dengan ayat dua ayat yang terakhir daripada surah al-qasas ini. Silakan Dr Sufian Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada Ustaz Fadzrul. Uh, lama kita tak jumpa. Ya yeah, betul. <laughs> uh, selalu bersama tapi uh, insya-Allah ini kali pertama untuk uh, tahun tahun baru. Alhamdulillah, alhamdulillah. Uh, berkenaan dengan persoalan yang dilontarkan, saya rasa itu adalah satu tadabbur yang amat menarik eh, tentang uh, surah ini yang mana dalam surah ini dibincangkan tentang isu Nabi Musa, dibincangkan isu uh, Firaun yang mana pencabar utama kepada dakwah Nabi Musa dan dibincangkan juga isu-isu Qarun. -isu yang mana isu Qarun ini dia lebih berkaitan dengan ujian terhadap terhadap harta. Yeah. ujian terhadap harta terhadap manusia. Ketiga-tiga isu di dalam surah ini, pertamanya kita boleh kaitkan dengan isu kepentingan dakwah yang mana tidak ada manusia yang ditimpa apa ujian dakwah dia lebih daripada para anbiya tidak ada kan dan isu yang seterusnya dibangkitkan dalam surah ini ialah tentang Firaun yang mana Firaun ini kita tahu bahawa mereka dia mengaku sebagai tuhan kan? dia menyelewengkan akidah dia menyembutukan Allah dan isu seterusnya dikaitkan pula dengan kisah Qarun yang mana kita tahu Qarun ditenggelamkan dengan dengan ujian harta ditenggelamkan dengan ujian harta sampai sebelum tadi tu tak sebut uh, harta karun kan dalam bahasa Arab uh, disebut sebagai al kanuz al kanuz uh, bahasa kita uh, harta karun kan sebab harta yang terpendam di dalam tanah dalam istilah fiqah muamalat namanya al kanuz dia ada hukum hakami tersendirilah yeah. yang detail tentang itu kan jadi bila kita tengok aspek ini kita tengok bagaimana Islam akan mengaitkan isu dakwah isu akidah dan isu harta kan ujian bagi pendakwah untuk menegakkan syiar Allah untuk mendirikan uh, apa kalimah Allah untuk men mentauhidkan masyarakat meletakkan tauhid dalam masyarakat kita akan berdepan dengan ujian ujian yang pertama datang daripada musuh-musuh Islam hmm. seperti Firaun ujian yang kedua datang dalam bentuk wang dalam bentuk duit seperti mana yang dihadapi oleh Qarun oleh Korun, kan nah, jadi ketiga-tiga ini saling saling berkaitan dan kalau kita tengok pada kehidupan kita, kalau kita tadaburkan kehidupan pada kehidupan pada hari ini, memang itulah ujian utama. Nabi SAW, antara ujian yang mana yang Nabi Nabi SAW hadapi, Nabi Muhammad sendiri, kita tengok daripada sirah. Pertamanya apa ujian yang, di, yang dihadapi oleh Rasulullah? Pertamanya istihza, iaitu celaan. Uh, Orang -huh. uh, kata-kata nganyi, uh -huh. perli. Perli, ya. perli kan? Istihza. Uh, dan yang kedua apa dia? Pulau dari sudut ekonomi. Ya, Sekatan ekonomi. Mereka memulau ekonomi. Ujian dari sudut uang. Ketika mana Rasulullah SAW ingin menegakkan Tauhid. -huh. kan? Itu di antara cabaran pendakwah pada hari ini. kan? Cabaran menegakkan syiat Allah. Cabaran menegakkan kalimah Tauhid. Dan dia sentiasa sangat berkait. Dan pada hari ini pun. Kita tengok kan. Bagaimana kalau kita cuba nak menegakkan uh, kalimah Allah. Kita cuba nak menegakkan tauhid dalam masyarakat. Akan ada orang meremeh-remehkan. Eh? Akan ada orang yang perli. kenapa ni tak open minded kan macam-macam. Jadi itu ujian yang sama juga. Dia akan dia akan berulang-ulang berulang. dari sudut apa? Dari sudut sejarahnya. Dan yang kedua ni ujian wang lah. Sudah tentu. Kan? Sebagai seorang pendakwah kadang-kadang tercabar. Seperti mana tajuk kita pada hari ini kan. Tercabar prinsip dakwahnya kerana mungkin kerana duit. Kan? Ataupun prinsip yang dia cipta itu hanya berpandukan kepada duit. Kan? Hmm, satu lagi. ya. Kan? Satu sudah. dia lagi. mengubah prinsip dan prinsipnya base kepada duit. Bukan lagi prinsipnya kepada akidah. Hmm. Dan itulah yang kita boleh tadabur daripada secara ringkas ni permulaan daripada ayat ini. Baik. Wallahu a'lam. Terima kasih ucapkan pada Dr. Sufian ya memulakan diskusi kita wacana kita pada hari ini melihat kepada dua ayat sebentar tadi ya berkaitan dengan bagaimana halangan kepada dakwah ya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini ada dua sudut lah kalau kita ambil daripada Firaun tadi itu adalah tentang cabaran kuasa yang ingin membawa kepada kesyirikan dan juga cabaran wang yang di ataupun harta yang dilalui oleh Qarun sebagai kaum Nabi Musa ya sebagai Bani Israel tetapi tapi bila dapat peluang ya awalnya tak berapa kaya sangat lah doktor ya tapi bila dapat peluang itu wah kelabu mata dan ini adalah antara cabaran yang perlu kita fahami ya dan inilah yang berlaku juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana uh, di embargo ditahan ekonomi tetapi ada juga pada masanya ditaburkan ataupun ditawarkan pelbagai harta dan sebagainya tetapi ianya dapat ditangani dan itulah antara antara formula kejayaan generasi awal untuk membawa kalimah tauhid dalam mengajak ke arah kebaikan. Jadi bercakap tentang mengajak ke arah kebaikan ini, saya ingin bersama dengan Brother Firdaus Wong ya yang uh, menjadi presiden Multiracial Reverted Muslim. Brother Firdaus banyak terlibat ya bersama masyarakat ada pelbagai cabaran-cabaran ya bila cakap tentang tidak mensyirikkan Allah ini di tengah-tengahnya ada masalah rumah tangga, ada masalah sosial, pelbagai perkara yang dibawakan kepada MRM. Jadi Brother Firdaus dalam pengalaman setakat ini ya kalau boleh berkongsi. Ada tak cabaran dalam dakwah ini yang melibatkan wang? Ha, yang mana satu tu? Yang bahagian tak ada wang ke ataupun ditawarkan wang yang lebih mencabar? Sila. Baik. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul, kepada Dr. Sufian dan juga Ustaz Saidi dan juga sahabat-sahabat penonton semua. Baik. Bila kita bercerita tentang dakwah, apa kecabaran dia tu? Uh -huh. Ya prinsip iaitu ditawarkan wang ataupun ditarik tiada wang. Uh -huh. Sebenarnya kalau lihat dalam mengikut pengalaman kami, kedua-duanya kami hadapi. Kedua-dua ya. Kedua-duanya kami hadapi. Bila memulakan NGO, maka cabaran yang pertama sudah tentu adalah takut tak ada duit. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Tetapi waktu yang sama kita sedang berfikirkan tentang kelangsungan dakwah. Uh -huh. Adakah kita perlu ada prinsip sebelum kita mula mencari duit ataupun kita cari duit dengan membelakangkan prinsip ataupun tak ada kan prinsip. Ya, yeah? kita bergerak seiring dengan wang di mana angin tiup kita kita pergi jadi seperti lalang. Uh -huh. Ya. Jadi bila lihat dari situ first cabarannya adalah takut tak ada duit tu. Ya. Yeah. Ya sebab kita ada kelangsungan kita nak meneruskan dakwah kita ada kaki tangan yang perlu dibayar, ada bil bi yang perlu dibayar. Uh -huh. Jadi takut tak ada duit di situ. Dan itu antara cabaran dia adalah bila kami lihat apa prinsip yang kami perlu letak? Mendahulukan prinsip ataupun mendahulukan wang dan kita cerita prinsip kemudian perbandukan kepada orang yang memberi wang. Yeah. Ya. Ya. Dia seperti kita jadikan dakwa kita seperti bahan lelongan. Uh -huh. We give it to the highest bidder. <laughs> Siapa bid paling tinggi, kita buat cara itu. Uh. Dan perkara ini pernah berlaku tanpa disebut secara spesifik. Uh, ada penyumbang kami yang setelah melihat kami lebih lantang, bersuara dalam isu-isu semasa dan sebagainya, tan tanpa terlibat langsung dalam politik. Yeah. Jadi mereka rasa kurang selesa dan uh, memberikan... Seperti nasihat, tapi sebenarnya nasihat tu kita tahulah double meaning tu. Uh -huh. Jadi kata, you bet, you lebih baik fokus pada dakwah, jangan cakap pasal politik lah. Uh. Jangan cakap pasal benda lain. Jangan cakap pasal benda ni. Okay? Now, dia memberikan indikasi kepada kami bahawa you continue nak bercakap, okay, kami tak akan bagi duit kat you. Uh -huh. In which, bagi saya, prinsip saya adalah, jikalau orang tu ikhlas nak bagi duit, dia mesti tahu apa yang kami dah buat dan apa yang kami akan lakukan, Selagi mana tak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, maka dia perlu support. Tapi kalau dia tak nak support, kami melihat bukan kerugian pada diri kami. Uh -huh. Ya, Itu dalam bab tak ada duit. Tapi pada waktu yang sama, kami juga ditawarkan wang. Uh -huh. Bukan untuk mengubah prinsip dan saya mahu melihat mereka ini ada niat yang baik. Uh -huh. Itu contoh saya secara peribadi dijemput untuk bertemu dengan seseorang VVVIP. Uh -huh. Bila berjumpa, ditawarkan bangunan di tengah bandar Kuala Lumpur. Jadi, saya kata, ini untuk apa ni? Dan dia kata, ok, yang ini sebenarnya, ok, kalau you ambil ni, ok, you, akad, you perlu buat ni lah. Hmm. Ok, buat makanan untuk gelandangan. Yang waktu itu bukan merupakan fokus kami, hatta sehingga hari ini. Bukan kepakaran kami. Dan kami lebih suka, biarlah orang lebih pakar buat kerja tu. Jadi, kami tolak. Hmm. Dan kita boleh bayangkan, eh, kalau bangunan di tengah bandar Kuala Lumpur tu berapa? Berapa juta tu? Juta. Jadi, itu satu. Kami tak terima. Sampai hari ini kami tak ambil. Yeah. Dan kami juga ditawarkan 2 juta ringgit. Ya. Yeah. Tapi dengan syarat jangan buat ini. Niat dia mungkin baik, dia nampak okey. Dari sudut bisnes kalau you terus cakap macam ni akan mengakibatkan juga akan terlibat dalam masalah dan sebagainya. Tapi dengan syarat dia nak bagi 2 juta tu, you stop cakap pasal benda ni. Saya pula terfikir, kalau lah saya sebagai pendakwa, saya sepatutnya membawakan seperti tadi surah kosa surah 28 ayat 87. Uh -huh. Jangan membiarkan mereka menghalang kita menyampaikan firman Allah Subhanahu SWT. Taala. Uh -huh. Jikalau saya perlu bercakap mengikut orang yang memberi duit. Jadi sebenarnya saya ni pendakwa menyeru kepada Allah ataupun mencari keredaan manusia siapa bagi saya duit saya bercakap. Walaupun hmm. ada orang kata tak apalah bro. Ambil lah duit tu dulu. Lepas ambil duit, you buat tak buat, duit dah dalam poket. Hmm. Well, itu nampak perspektif yang nampak cedik tapi sebenarnya adakah itu jawapan yang saya nak bagi pada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat? Ya. Yeah. Iaitu saya dah ambil duit, dahlah saya ambil duit orang amanah tak dilaksanakan pula, menipu dia pula. Menipu pula. Jadi bagaimana dengan prinsip kehidupan tu? Jadi semua cabaran ini antara duit dengan duit. Tetapi ultimately bila fikir balik, kenapa nak mementingkan duit sangat? Sedangkan kita berdakwah ni, dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda bahawa ada tiga golongan yang nescaya Allah pasti akan bantu. Iaitu golongan yang bernikah kerana Allah nak elakkan zina. Seorang hamba yang ingin membebaskan dirinya dan orang yang berjihad fisabilillah. Yang saya risau bukan tak ada duit. Yang saya risau adalah saya cukup ikhlas tak untuk melayakkan saya tergolong dalam golongan ni. Ya. Yeah. Allah. Cuma Allah. saya ucapkan pada brother Firdhaus ya berkongsi tentang antara cabaran dalam uh, menyampaikan kebenaran ataupun dakwah ini sendiri ialah sama ada tak ada duit ataupun ada duit. Dua-duanya adalah adalah satu perkara yang mencabar dan sebentar tadi ada peluang kan ada peluang 2 juta ke ada bangunan ke ataupun menukar kepada apa yang dibuat. Uh, dan Brother Fidaus uh, masih lagi memegang kepada prinsip. Bila cakap tentang prinsip ini mungkin satu istilah bahasa Melayu yang daripada bahasa Inggeris principle tapi kita nak faham sebenarnya daripada Dr. Sufian prinsip ini sebenarnya apa istilah dalam Al-Quran yang boleh kita jadikan sebagai uh, kayu ukur ya agar kalau kita baca Quran tu berjumpa perkataan ke ataupun ayat ke kita tahu bahawa okey inilah prinsip-prinsip yang perlu dipegang uh, khuatir nanti ada yang kata oh saya sebenarnya pegang prinsip ni pasal berdasarkan buku principal centered leadership daripada Stephen Covey bukannya prinsip daripada Quran doktor Bismillahirrahmanirrahim satu soalan yang bagus kan kita bincang soal prinsip Pertamanya prinsip ini dia ada sebelum kita tengok dalam Quran uh -huh. prinsip dia ada dua satu prinsip yang umum yang diletakkan oleh Al-Quran yang itu yang kita nak bincang uh -huh. yang kedua prinsip peribadi Okay. yang prinsip peribadi ni kadang-kadang dia cuba meletakkan uh, prinsip itu kepada dirinya sahaja Okay. sebelum kita pergi jauh saya ada satu cerita cerita ni masyhur di kalangan ulama-ulama hadis kalau kita belajar hadis sahih Bukhari cerita ni akan diceritakan kepada uh -huh. kita iaitu cerita Imam Al-Bukhari yang mana pada satu hari dia naik kapal kan. Saya rasa masyhur lah cerita ni kan. Cuma ada lah orang petikai cerita tak apalah. Dia sekadar cerita yang di... banyak dalam kitab Al-Mubarak Furi pun dah sebut dalam kitab dia. Kan? Uh, Imam Al-Bukhari dia naik kapal dia bawa satu ribu dinar dalam satu bekas. Lalu adalah skamer lah pada masa tu. Kan? <laughs> skamer dia datang, uh, dia buat baik, dia bercakap-cakap kan. Dia tanya kawan-kawan pada -kawan duit. Imam Al Bukhari orang jujur. -jur. Orang oh, yang ada prinsip, orang oh, yang jujur, tak menipu. Mm -hmm. Dia cerita semua, saya ada duit dalam karung kala macam ni, bentuk macam ni kan. Kemudian, skamer tu setelah dia dapat maklumat, ha, dia buat pengisytiharan bahawa wang saya telah dicuri dalam bekas yang sekian-sekian. Hmm. Ha, jadi, bila keadaan macam tu, hebohlah setekapan nak buat taftish, nak buat apa, pemeriksaan. Ha. So, bila buat pemeriksaan, tak jumpa wang yang satu ribu dinar tadi tu, yang dikatakan tu dalam karung itu. Kemudian lepas tak jumpa, maksudnya orang kata dia menipu lah. Hmm. Sebab tak ada pun. Kemudian, skema tadi pergi kepada Imam Bukhari tanya. Eh tadi kamu kata kamu ada duit. <laughs> Imam Bukhari tahu dah aku dah kena ni. Kan, dengan skema ni. Dia kata kat Imam Bukhari, eh tadi kamu kata kamu ada duit 1000 dinar. Lepas tu kamu kata tak, Bila cek tak ada pula. Dia kata, ya jahil. Dia kata, wah oh, wah oh, jahil. Dia kata, kan? Wang yang yang aku cakap tadi memang ada. Dan aku dah buang ke laut. Kan? Hmm aku telah bina reputasi aku seorang ulama hadis. Aku pengkaji hadis. Aku pengumpul hadis. Aku kena jaga reputasi aku. Aku tak nak kerana seribu dina, nama aku ditanish, dituduh mencuri. Itu satu prinsip yang sangat tegas oleh Imam Al-Bukhari. Hanya kerana tidak tidak mahu dituduh mencuri, walaupun mungkin ada perbicaraan apa selepas itu, tapi dia tak nak. Tak nak dituduh pun nak namanya dicemari dalam sejarah bahawa dia seorang pencuri Wee. sampai sanggup membuang seribu dinar itu. Bahkan kita tahu Imam Bukhari sebelum dia menjadi dia kaya sebab ayah dia seorang yang uh, disimpan duit yang banyak untuk dia untuk dia belajar. Akhirnya dia kekurangan uanglah akibat daripada kisah itu. Hmm. Kan? So Ini prinsip. Dan prinsip. ini prinsip peribadi yang sesuai dengan apa yang ingin dia bina diri dia, kan? Kalau kita, kita seorang yang mengawal uh, apa Agensi si rasuah contohnya kita pula ada prinsip yang mana berbeza dengan orang lain kan? kita tak boleh sama dengan uh, orang yang tepi-tepi jalan kan ha, kita tak boleh sama uh -huh. kita kena ada satu stand prinsipnya lebih kukuh kan itu prinsip peribadi yeah. prinsip pendakwah macam uh, saudara fidah dia pula ada prinsip-prinsip dia -prinsip yang tegas itu prinsip peribadi yang mana mungkin sesuai dengan diri dia uh -huh. ada prinsip peribadi yang mana dia kadang-kadang kalau kita praktikkan, dia boleh menyusahkan orang lain sikit ha, kan Contohnya macam dalam sekitar sahabat Nabi Abi Zar Al-Ghifari kan. Mm -hmm. Ada satu ayat tentang alladzina yaknizuna adh-dhahab wal fiddah. Mereka yang apa, mengumpulkan harta harta kan. Fa bashiru bi azabin alim wa la yunfiqu ma anfaqa Allah fa bashiru bi azabin alim. Dan dia, mereka itu tidak membelajarkan kejaran Allah maka beri berita gembira tentang neraka kan. Yeah. Jadi ayat itu satu-satunya sahabat Nabi yang tafsirkan yang agak pelik iaitu Abi Dhar. Dia kata maksud ayat ini ialah kamu tak boleh menyimpan walaupun uh, makanan lebih daripada keperluan sehari. Maksudnya kalau simpan daripada keperluan sehari dah kira tak bayar zakat lah. Dah kira dosa besar, besar. Kan? Tak boleh simpan langsung. Dan ini prinsip yang agak berbeza lah daripada para sahabat yang lain. Oleh sebab itu banyaklah perbincangannya sampai uh, Muawiyah tulis surat dekat uh, Uthman dan akhirnya Uthman minta dia duduk daripada jauh sikit daripada masyarakat. Sebab dengan prinsip-prinsip dia boleh mengelirukan masyarakat Melirukan. Tapi tak apa, dia ada prinsip dia Dan kita hormat dia seorang sahabat yang hebat, hmm. bizarre Tetapi prinsip dia ni hanya mungkin sesuai untuk diri dia Dan uh, mungkin boleh menyusahkan orang lain lah yeah. Seprinsip yang kita kena tentukan itu Apakah prinsip yang kita nak pegang Ada orang dia rasa dia prinsip Sedangkan prinsip itu berasaskan kepada perkara yang salah tapi apa yang kita nak bincang tentang prinsip yang sebenar seperti mana dalam soalan tadi. Dan banyak pula saya pergi ke laut kan. <laughs> kita kembali ke darat balik. Prinsip yang disebut dalam Al-Quran tentang apakah ciri-ciri tanda ialah ketegasan. Ketegasan Allah. Pertama tentang syirik. Kan? Jangan sesekali buat main tentang syirik. Jangan sesekali buat main dengan akidah. Itu prinsip kan. Dan yang keduanya prinsip takwa kan. Cakaplah apa pun halal haram pun. Kalau tak ada takwa, tak jadi. Kan? So itulah prinsip dalam bab uh, dalam yang sebut dalam Al-Quran ini. Terutama dalam bab berkaitan dengan bagaimana kita nak elakkan daripada ujian-ujian harta. Itulah prinsip. Jangan sesekali kita korbankan akidah. Jangan sesekali kita korbankan Tauhid tauhid isi Allah. Hanya kerana apa-apa saja. Kan? Kita boleh bergaduh. Kita boleh berbeza pendapat. Tapi dalam bab tauhid, jangan bergaduh. Kadang-kadang kita heran. Dalam bab bola, semua orang boleh bersatu. Hati politik boleh bersatu kan. Bukan bola. Kan? Satu Malaysia boleh bersatu. Tapi kalau cakap tentang Tauhid. Yang ini kata macam ni. Yang ini kata macam ni kan. Pelik juga kadang-kadang. Kan? Yang ini menuduh orang tu macam ni. Akidah tak betul. Sedangkan kita bincang tentang Tauhid. Okay. So sepatutnya. Kita kena faham. Ada kita boleh berbeza pendapat tentang isu-isu cabang dalam Tauhid. Tetapi. Hmm prinsip yang tegas yang menyatukan Allah jangan syirikkan Allah jangan sebarkan perkara-perkara yang mengarut dalam masyarakat yang boleh masyarakat uh, syirikkan Allah kan jangan membuat sesuatu yang seolah-olah mengiktiraf agama lain Dan walaupun kita berbilang bangsa tetapi tak boleh ada amalan yang mengiktiraf agama lain jangan sesekali terlibat dengan uh, perniagaan perniagaan yang boleh membantu pengembangan agama lain kan itu prinsip mm -hmm. kan jelas prinsip tauhid yang disebut dalam al-Quran wallahu alam. Kemudian saya Dr. Sofyan yang menjelaskan tentang apakah yang dimaksudkan prinsip ya dalam tajuk kita antara prinsip uh, dan duit ya antara duit dan prinsip tajuk kita pada hari ini. Jadi kita nak memahami prinsip itu apa dan sebagaimana dinyatakan tadi ada prinsip yang uh, yang direct daripada al-Quran ini bercakap tentang uh, jangan syirik dan juga uh, elemen takwa itu tadi dan di dalam uh, mengamalkan perkara ini ada di peringkat individu doktor ya. Uh, maksudnya Abu Zar ada ada prinsipnya ya yang pribadi yang mungkin bagi setengah orang tidak dapat mengikut standardnya tetapi kita faham bahawa ia ada kaitan dengan dengan cara fikir dan juga mungkin ada segi amanah, tanggungjawab dan juga komitmen sosial yang ada di sesuatu individu tersebut. Jadi brother Firdhaus bila brother Firdhaus uh, memilih untuk kembali kepada agama Islam ya dan membina MRM ya sudah tentunya brother Firdaus bercampur dengan pelbagai jenis orang ya uh, prinsip orang ni berbeza orang ni berbeza uh, bagaimana brother Firdaus uh, menguruskan perbezaan prinsip ini pasal ada yang kata bahawa tak apalah ambil bangunan kan ambil bangunan kita gunakan bangunan ini untuk untuk daripada uh, tahap ini MRM kepada tahap ini Ya, kalau katakan uh, perlu beri makan, okay, kita buat satu wing untuk bagi makanan. Tapi yang lainnya teruskan apa yang dibuat. Jadi ada pendapat-pendapat yang begitu yang mungkin muncul. Mungkin pernah, mungkin akan muncul lagi pada masa akan datang. Bagaimana Brother Firdaus nak menjaga perkara tersebut agar ianya kalau katakan di peringkat umumnya eh nampak macam okey ya tetapi rupanya ada standard yang brother Fidaus pegang macam mana menilai itu sila Baik. Uh, macam apa yang Ustaz Fazrul sebut tadi tentang sebelum memeluk Islam dan selepas memeluk Islam kita ada prinsip. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Sebelum memeluk Islam pun kita ada prinsip. Mm -hmm. Tapi prinsip kita itu dipasakkan atas dasar apa? Kalau contoh sebelum Islam, mungkin prinsip kita eh ramai orang cakap kot mesti betul. Eh, keluar kat TV mesti betul. Mm. Itu prinsip. Ya. Mm. Eh? Itu pun prinsip juga. Mm. Sama ada betul ataupun salah prinsip tu, itu Uh, mungkin cerita yang lain. Tetapi itu antara prinsip dia. Tetapi selepas memeluk Islam, kita kata, eh sekejap, ramai orang cakap tak semestinya betul. Sebab itu Quran sebut. Uh -huh. Surah Al-An'am ayat 116. Ya yeah. Tak juga. Lepas tu kita kata, eh masuk TV. Tapi tak, tak, ada pula dalam Quran, masuk TV mesti betul. Uh -huh. Jadi apakah neraca pertimbangan kita tu sebenarnya? Kan? Mungkin betul apa yang Ustaz Fazrul sebut, ambillah dulu. Lepas tu buatlah satu sayap untuk uruskan tu. Tetapi Prinsip saya pula adalah, jikalau saya tak tahu ataupun tak pandai uh -huh. dalam bidang itu, jangan, saya tak mau sentuh. Uh -huh. Kita jangan bercakap di luar bidang, kita jangan buat sesuatu di luar bidang. Biar orang yang pakar dan ada ramai je orang kat luar yang terlibat dalam memberikan makanan kepada gelandangan. Kalau mereka nak, kalau individu VVIP itu nak bagi, bagi kepada dia. Yeah. Kami bersedia untuk memberikan nama pun tak uh -huh. kisah, uh -huh. kan? Sebab daripada kami ambil buat satu caw, uh, sayap kemudian kami kena uruskan pula dan kami buat tak bagus. Bagaimana saya sedang berfikir tujuan saya dakwa untuk apa? Tujuan saya dakwa adalah untuk mendapat keridaan Allah kan? dan supaya boleh masuk syurga. Uh -huh. Adakah saya ingin mengambil sesuatu ataupun menggadaikan prinsip itu yang akhirnya bukan sahaja tidak mendatangkan keridaan Allah tetapi mendatangkan kemurkaan Allah yang seterusnya tidak melayakkan saya masuk ke jannah. Uh -huh. Tak boleh macam tu. Jadi kalau macam bila saya lihat kepada prinsip-prinsip saya daripada dulu sehingga ke sekarang, apabila dah memeluk Islam saya perlu selaraskan prinsip pribadi saya, saya kena align dengan Quran dan Sunnah. Dan saya selalu bila saya nak bertindak, saya akan berfikir jika kalau Nabi SAW berada di tempat ini dengan menghadapi situasi ini, adakah Nabi SAW akan berdiam ataupun Nabi akan melakukan sesuatu? Kita tak nafikan, kita boleh pick and choose ayat Quran out of context uh -huh. untuk menjasifikasi suatu tindakan. Tetapi saya sangat yakin, bila mana kita hidup dengan satu prinsip, contoh ketegasan. Tak kira siapa pun, surah An-Nisa surah ke-4 ayat 135, berlaku adil walaupun terhadap diri kamu. Uh -huh. Nabi SAW bersabda, jika anakku, putriku, Fatimah mencuri, aku akan memotong tangan dia. Prinsip. Kalau saya salah, saya sendiri pun kena mengaku. Uh -huh. Itu prinsip. kan Jadi kita kena ada ketegasan, ada kejujuran di situ kita tak memilih bulu kita tak boleh double standard kita boleh kata saya tak double standard mm -hmm. saya adil je perkataan ini seperti nabi kata sekarang aku menangkan kalian kerana kepetahan hujah tapi di kiamat tak ada tak lepas nah no. kalau saya lihat kepada hadis tu adakah itu hujah yang saya boleh menang depan Allah mm. dan bila mana saya rasa tak boleh this is not the principle jika kalau nabi dia akan bertindak sebegini Bagaimana saya boleh mengatakan Nabi SAW itu uswatun hasanah sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Azab ayat 21 uswatun hasanah maka saya kena ikut walaupun diperik memang perik kalau kita nak ada prinsip ni prinsip yang berpandukan Quran dan sunnah kan dia sangat perik dan tidak kita kata dari situlah ustaz baru kita akan rasai bagaimana hadis Nabi SAW sebut Sesiapa yang menggenam sunnahku di akhir zaman menggang, seperti menggenggam bara api. Pegang, kita sakit. Uh -huh. Kalau kita boleh umpamakan bara api itu seperti prinsip Ustaz. Kita pegang, semua orang diam. Semua orang tak, tak apa. Dia orang mungkin ada prinsip-prinsip mereka tertentu yang juga mungkin sedari dengan kurang dan sunnah mengikut pertimbangan mereka yang saya tak akan menjawab bagi pihak mereka. Saya perlu menjawab bagi pihak, pihak diri saya. Maka bila kita pegang prinsip ni, kita sakit. Kita lepas, kita akan bertanya pada diri. Dan apa nilai yang tinggal pada diri kita sebagai seorang Muslim? Jika prinsip itu boleh dijual beli, boleh digadai. Uh -huh. Lebih baik jangan menamakan diri saya sebagai pendakwa. Lebih baik saya terlibat dalam jualan lelong. Siapa uh -huh. lelong lebih banyak, kita tak jual. Uh -huh. Tak boleh. Jadi, dan sebab atas dasar ketakutan. Saya tak mau menjawab bagi orang lain. Sebab saya tahu orang lain pun tak akan menjawab bagi diri saya. Orang yang kata nak bantu saya, dia pun tak akan menjawab di depan Allah untuk saya. Saya sendiri kena menjawab depan Allah. Allah. Terima kasih diucapkan pada Brother Firdaus ya menjelaskan tentang bagaimana untuk uh, tetap ya istiqamah berada di atas prinsip ini ya berdasarkan pada pengalaman dan juga sudah tentunya ya ada kaitan dengan uh, keimanan kepercayaan kepada hari akhirat itu sendiri. Kita ingin membahaskan ya bagaimana sebenarnya uh, ada ramai sahaja yang sudah pun menghafal ya rukun iman itu ada enam percaya pada Allah, percaya pada hari akhirat nombor empat, nombor tiga, nombor dua Tetapi uh, dalam masa yang sama ia ialah dia seperti apa, air di daun keladi ya dia merasakan bahawa uh, boleh saya justifikasikan apa yang saya buat ini malah mengapa mempersoalkan saya yang uh, menggunakan ataupun uh, mem mengambil duit untuk manfaat orang-orang tertentu ataupun badan-badan uh, tertentu apabila bercakap tentang harta pada zaman Nabi Musa itu ada seorang yang dinamakan ataupun yang bernama Qarun dan ini diabadikan di dalam surah Al-Qasas salah satunya pada ayat yang ke-70 6 dan 77. Kita ingin membaca ayat 77 kerana ia adalah satu komentar daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita faham bagaimana kita menyeimbangkan di antara uh, akhirat dan dunia dan duit ini sebenarnya di mana dekat akhirat ke dekat dunia ataupun ianya sekadar satu alat. Kita baca ayat 77 bersama al fadhil Ustaz Husaini. Silakan Ustaz. Terima kasih Ustaz Fazul untuk uh, Sufian juga Saudara Firdaus, tuan dan puan sama-sama kita lihat pada surah Al-Qasas, kita buka di belakangnya sebelumnya pada ayat 77. Mudah-mudahan sedikit sebanyak memberikan kita pencerahan tentang apa yang kita bincangkan pada hari ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wata nghifima الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبخل الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين صدق الله. Surah Allah Al-Azim ayat 77 dan carilah pahala negeri akhirat dengan apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu. Tetapi janganlah kamu lupakan bahagianmu di dunia dan berbuatlah baik kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Dan janganlah kamu berbuat kerosakan di bumi sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berbuat kerosakan. Ini adalah komentar apabila bercerita tentang Qarun di tengah-tengahnya ada ayat ini. Kita inginkan pencerahan daripada Dr. Sufian ya, bagaimana Allah meletakkan uh, cari ya, darul akhirah ganjaran daripada di, di negeri akhirat. Tapi jangan lupa kepada nasib di dunia. Jadi ada orang yang dia dulu sebagai Bani Israel, tak ada apa-apa tapi bila dia dah ada peluang untuk ber, bersama Firaun dan akhirnya dapat peluang untuk membina harta maka jadilah Qarun. Bagaimana perspektif kalau dalam dunia sekarang ini doktor ya. Ada orang kata dulu saya ini tak ada kereta. Kereta pun sewa, rumah sewa ya. Tapi ada peluang kata Allah wala tansa nasribaka minad dunya betul ke tak betul bagaimana prinsip ini silakan uh, kalau kita tengok konteks ayat tadi uh -huh. konteks ayat tadi uh, sebenarnya dia bercerita tentang uh, bagaimana qarun yang mana akhirnya kita tahulah dia melanggar prinsip-prinsip syarak dengan mengutamakan harta dan dalam ayat tadi biasanya biasanya ayat tadi selalu digunakan oleh para pendakwah kita supaya kita cari sedikit Jangan terlalu sibuk dengan akhir. akhirat. Akhirat kadang-kadang kan kita dengar. Mm -hmm. Jangan terlalu zuhud, kan? Kita kena cari sikit uh, bekalan kita untuk di, di dunia ini kan. Mm -hmm. Tapi ayat ni konteksnya terbalik. terbalik. Ayat ini konteks untuk orang kaya, kan? Untuk orang yang berduit, untuk orang yang jutawan, bilioner, kan? Apa yang difokuskan oleh ayat ini ialah kepada akhirat, kan? Mm -hmm. Wa taqima ataka Allah darul akhirah, kan? Mm -hmm. Cari apa? فيما ataka Allah. Maksudnya Allah berikan kurniaan dia kepada kita, kita mesti dapatkan akhirat melalui apa yang dikurniakan kepada kita, hmm. kan? Dia untuk ayat ini untuk orang kaya, hmm. kan? Which is secara uh, implisitnya adalah implisitnya bahawa ayat ini umat Islam sepatutnya mesti kaya, kaya. sebenarnya, okay. kan? Umat Islam mesti umat yang berharta. Hmm. Kamu gunakanlah kekayaan yang ada pada kamu untuk akhirat. Nah, itu maksudnya. Hmm. Dan tapi jangan lupa untuk dunia itu. Janganlah lupa. Maksudnya, jangan sampai kita endahkan kepentingan yang ada di dunia ini. Kepentingan-kepentingan anak-anak, kepentingan tanggungjawab terhadap isteri, terhadap keluarga. Kan? Hanya semata-mata kita nak fokus kepada menggunakan kekayaan kita untuk akhirat. Kan? Jadi itu untuk dunia tu Allah kata jangan lupa. Jangan lupa ni bukanlah satu fokus. Kan? Apa yang berlaku sekarang ni terbalik. Dalam masyarakat kita, yang berlaku adalah kita kata kita fokus dunia, akhirat nanti jalan sekali kalilah jalan -jalan. Uh, kan yang harap, itu dah harap terbalik uh -huh. So, bila kita letak dunia yang ke depan akhirat kat belakang dia akan jadi macam kadang-kadang kita terpaksa sedikit mengorbankan uh, prinsip-prinsip syarak mungkin kan semata-mata untuk mendapatkan harta uh -huh. kita kata kita nak membina kekayaan tak apalah sikit-sikit kita korbankan lain isu-isu kan? boleh bawah meja sikit kan yang penting untuk Islam. Kadang-kadang aku -kadang ramai macam tu. Uh -huh. kan? Uh -huh. kita nak buat NGO ni, NGO kita NGO dakwah, kan? Tapi kadang-kadang kita perlukan duit, tapi tak apalah sikit-sikit kita langgar prinsip syarat. Uh -huh. itu kadang-kadang berlaku di dalam, di dalam realiti pada hari ini. Dan ini Allah bagi beri secara jelas. Wala tanasaba ka minad dunya wa ahsin kama ahsan Allah ilaikan wala tabghil fasada fil ardh. Uh -huh. Jangan kamu melanggar prinsip sehingga merosakkan alam sekitar kan merosakkan dunia kan nak tebang balak pun kan tengoklah kan sejauh mana boleh tebang balak sampai boleh merosakkan alam sekitar innallaha la yuhibbul mufsidin Allah memang tak suka kepada mereka yang merosakkan, merosakkan sebenarnya dia lebih pada konteks merosakkan dari sudut akidah kan? tapi kita boleh guna juga merosakkan dari sudut uh, akhlak kerosakan dari sudut alam sekitar kan akhidah kadang-kadang orang kata Islam ni tak ada prinsip menjaga alam sekitar. Inilah ayatnya. Kan? Hmm. Allah suruh kita jaga alam sekitar, Kadang-kadang macam ustaz-ustaz pun dia kena kadang-kadang bagi hukum juga untuk aktiviti-aktiviti pencemaran alam sekitaran, kan? Contohnya macam straw. Straw kita tahu memudaratkan alam, kan? Hmm. setengah tengah negeri ban straw. Yeah. Apa hukum guna straw agak-agak? Takkanlah uh, harus sedangkan dia ada mudarat. Mudarat. Takkanlah haram dia ada kemanfaat je, hmm. kan? jadi so, sekurang-kurangnya pergi makruh kan so perkara-perkara macam ni sepatutnya dimasukkan dalam perbincangan hukumlah kan sampai orang tahu bahawa ada, pencemaran alam sekitar ada hukumnya kan so tak apalah yang kita nak kita nak cerita adalah setiap apa yang kita duduk di dunia ni dia mesti ada prinsip bagaimana harta kita nak dapat dia ada prinsip bagaimana harta kita nak belanjakan dia ada prinsip dalam sistem ekonomi Islam kita panggil tarshidul Istihlak. Islam ada kaedah untuk menjaga penggunaan. Ada prioriti dalam menggunakan harta. Bukan harta milik kita dah. Kita yeah. dapat dengan cara yang halal. Kita dapat tanpa cara yang menipu. Kita dapat dengan prinsip-prinsip syarak. Menggunakan harta, menggunakan kekayaan pun dia ada prinsip. Kan? Yang mana dia pertamanya kena mengutamakan awlawiyat. Kan? setiap tahun pergi umrah kan. Mentang-mentang kita banyak duit. Saya tak ada masalah orang nak buat setiap tahun pergi umrah ni. Mm -hmm. Tapi saya nak cadangkan, uh, kalau dia ada prinsip, setiap kali dia pergi, kalau dia ada duit betul-betul, dia bawa orang yang tak ada duit pergi sekali. Yes, eh, kan? Baru betul-betul you ada duit. Kalau you seorang pergi, tak ada duit tu kan. Mm -hmm. So, tak layaklah pergi setiap tahun sepatutnya. Mm -hmm. So, bukan kita tak, tak boleh. Tapi awlawiyaknya di mana? Ramai mm -hmm. lagi orang kita yang tak boleh pergi umrah kan. Orang miskin. Itu so, apa masalah, masalahnya? Cuba bawa satu family orang miskin. Seorang sponsor kan. Kita pergi setiap tahun. Isa Qardawi pernah buat fatwa tak boleh. Buat umrah setiap tahun. Buat haji setiap tahun kepada orang-orang. Terutama orang kaya-kaya di Arab lah. Uh -huh. uh, uh, sebab apa? Sebab membelanjakan untuk Palestine lebih utama. Pernah dibuat fatwa macam tu kan. Aulawiyat. Uh Tarsidul -huh. istihlak. Tarsidul infaq. Itu prinsip dalam syarab kan. Yang mana kadang-kadang. Yelah bila kita diuji di dalam menghadapi dunia ni. Kadang-kadang kita mungkin agak terpengaruh tapi jangan sampai mengorbankan prinsip-prinsip yang utama. Macam mana? Macam mana? Terima kasih ya. ucapkan kepada Dr. Sofyan ya bercakap tentang prinsip ini salah satunya dengan ilmu yang jelas ya dengan ilmu aulawiyat keutamaan dan kalau kita tengok pada ayat sebentar tadi gunakan apa yang Allah berikan itu untuk mencari akhirat ya uh, bukannya terus mencari dunia dan mencari dunia ataupun walatansa tu jangan lupa jangan lupa tu maksudnya jangan lupa uh, tutup Swiss bukanlah kerjanya tutup Swiss saja setiap masa ya tetapi maksudnya itu sebagai satu perkara Uh, sampingan yang utamanya adalah mencari mencari akhirat. Jadi bila bercakap tentang mencari akhirat ini brother Firdaus ya, uh, bila ada peluang uh, ada yang kata bahawa kita boleh gunakan untuk dakwah. Kan? Uh, kita boleh gunakan untuk manfaat masyarakat ya tak apalah kita dapat uh, duit ataupun dapat income itu belum lagi bercakap tentang yang terlibat dengan perkara-perkara yang tidak uh, beretika ataupun tidak halal kan uh, jumlah kita terlibat dengan uh, forex trading contohnya pasal tak apa uh, kalau katakan ada isu-isu nanti kita bincang dengan tokoh-tokoh yang okey tapi kalau katakan tak okey juga yang penting kita perlu kaya kan pasal Pasal Allah, uh, Quran menyeru umat Islam untuk kaya. Jadi, uh, prinsip, fakta yang berpusing-pusing begitu, macam mana, Brother Firdaus, memastikan diri dan juga rakan-rakan uh, sekitar jangan sampai terpusing dengan uh, godaan dunia ini sendiri. Silakan. Kita dalam, kalau kita kata dalam Islam tu, kita ada juga prinsip untuk check and balance. Hmm. Siapa yang nak change, siapa yang nak balance. Ya. Yeah kalau kita tanya diri kita semua balance. balance. <laughs> Walaupun kita jalan terhuyung hayang, <laughs> kalau orang yang dah mabuk tanya dia dia tak mabuk. Ya. Yeah. Kan siapa yang tahu dia mabuk? Hmm. Orang luar yang melihat daripada bird view. Eh, yeah. hey, dia jalan tak betul ni. Hmm. lah tu. No. Jadi bagi mengekalkan kita ada prinsip, kita kena ada good counsel. Kita kena ada good counsel, kita kena ada sahabat yang ataupun penasihat kita mesti kelilingkan diri kita dengan sahabat-sahabat ataupun mereka yang ada ilmu agama ini di sisi kita. Mereka itu bukan jadi penghias. Dia bukan macam kalau orang Islam kita, kita tengok kedai-kedai kita ni. Masya Allah. Dekat kedai dia, ayat seribu dinar. Tapi Quran tak diturunkan sebagai penghias, pelaris begitu. Ianya dibaca untuk diimani dan lakukan usaha kan? Sama juga kita tak nak letak oh penasihat agama, penasihat syariah. Tapi sebenarnya letak nama hanya untuk menghalalkan apa kita buat. Hmm. Tak boleh. Dan kita tahu memang ada orang dia, oh kita ada ni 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 Saya lantik penasihat syariah ni, penasihat syariah ni. Sebenarnya nak menghalalkan, nak mensyariahkan benda itu. Tapi wahal yang disyariahkan adalah benda yang lain. Jadi sama juga prinsip kami adalah dalam melakukan sesuatu kan yang kita kami sama-sama jadi kami akan rujuk kepada pakar-pakar. Hmm. Always refer kepada fas alu alazikri in kuntum lata lamun. Ya. Yeah. Jangan buat-buat pandai, jangan buat-buat tahu. Tak tahu, dia tak boleh dalam Islam ni, terutama dalam kehidupan kita sebagai muslim, dia tak boleh ada, ya eh, aku rasa okey kot. Buat dulu lah. Hmm. Buat dulu, dah buat baru tanya. Kan, tak boleh. Kita kena tanya dulu baru buat. Allah SWT sebut dalam Quran surah Yunus surah, surah Yunus surah ke-10 ayat 36 majoriti manusia ini dia beragama dengan bersangka-sangkaan sedangkan itu yang Allah dah kata majoriti bersangka-sangka maksudnya bersangka-sangkaan dalam agama tak boleh is either you know or you don't know uh -huh. dan Nabi SAW alaihi dah gariskan bagi kami kami ikut juga garis panduan Nabi SAW. bila Nabi kata yang halal jelas yang haram pun jelas di antaranya jelas apa syubhah now <laughs> di situ ada ulasan dia ustaz sebab so, kalau tanya masyarakat awam, syubaha, aku rasa okey je. No. Dari cara kita bercakap, kita dah tahu dah, kita yakin ke tak yakin. Uh -huh. Bila mana kita kata, aku rasa okey je. Bila ada rasa kat situ, tak yakin tak lah tu. Tak yakin dah. Kalau contoh, makan babi ni, halakah haram? Ui, aku rasa haram. Dia tak cakap rasa haram. Dia akan kata, ui haram lah, ui. Sama juga. Bila kita sebagai orang awam, prinsip saya kepada orang awam, dan kepada diri saya sendiri Saya kata When I'm not sure Nabi kata Di antaranya adalah syubaha Maka apa kita buat? Okay Tinggalkan dulu Allah Nabi SAW kata Kau buat dulu Tunggu fatwa Tak ada Syubaha tu je Eh Tak sure lah Eh dengar dia macam tu Tengah macam tu Kita pun tak sure Pergi ke safety dulu Aha. Jangan terjerumus Bagaimana kalau kita dah terjerumus Sambil menunggu fatwa Tiba-tiba fatwa putuskan Okay Selama ini haram. Macam mana? Makan dah makan. Umrah dah umrah. Sedekah dah sedekah. Dah belanja dah. So, dah beli Quran dah. So macam mana? So di situ prinsipnya adalah apa yang kita tak pasti kita sendiri dah rasa was-was. Eh, aku rasa macam tak tak sure lah. Then from there kita tinggalkan terus. Okay? Dan kita selalu kena ingat bahawa bila kita bercakap tentang prinsip ni Ustaz ada orang memang semua orang ada prinsip. Sama ada prinsip dia adalah the highest bidder. Uh -huh. Okay, you give me more and I go. Sama juga orang bekerja. Kalau bekerja dia, kita biasalah. Kalau kita sebagai majikan, kadang-kadang orang kata, saya nak bekerja di tempat ni, saya nak kerja di Karang Kras sekarang, sebab ada wacana Al-Quran. Saya nak mendekatkan diri pada Al-Quran. Itu kata dia sebelum dapat kerja. Uh. Tapi bila nak berhenti kerja, dia kata saya dapat better offer. Uh -huh. Adakah tempat better offer tu dapat wacana Al-Quran? Tak dapat. Eh, mana pergi prinsip tadi? Maksudnya, Asalnya justifikasi kata nak masuk kerja kat Karangkang sebab wacana Al-Quran sebenarnya bukan. Dia tak tipu orang. Dia tipu diri dia. Maksudnya, prinsip dia from the beginning, Allah expose niat dia. Iaitu niat asal dia, prinsip asal dia adalah duit. Dia tu highest bidder. Tak kisah pun. Tetapi biar jelas apa prinsip kita. Kalau prinsip kita berpaksakan kepada wang, wang boleh membawa kepada kebaikan. Wang juga boleh membawa kepada kejahatan tapi pastikan prinsip kita adalah kita mesti fokus kepada perkara yang mendapat keredaan Allah Subhanahuwataala. Terima kasih ucapkan kepada brother Firdaus bercakap tentang wang boleh bawa pada kebaikan, boleh bawa pada keburukan, itulah namanya fitnah itu sendiri ya. Kita lihat dalam surah Al-Anfal ayat 28 hingga 29 ya, bercakap tentang wang ataupun harta ini adalah fitnah. Mari sama-sama kita lihat dan kita nak melihat ya kalau katakan brother Firdaus cakap tadi itu mesti ada penasihat syariah yang bukan sekadar hiasan tapi mesti menegur ya dia seperti uh, penasihat syariah itu mesti kalau boleh ya setiap bulan itu mesti kena tegurlah benda-benda kalau boleh tegur dan tegur itulah peranan ya bukannya sekadar uh, muncul di situ saja dia lebih kurang penasihat syariah penasihat betapa fitnahnya uh, harta dan juga apa yang sedang dibuat jadi mari kita sama-sama kita lihat surah al-anfal ayat 28 hingga 29 memahami maksud fitnah ini dan bagaimana ada ke orang nak melantik uh, ustaz jadi penasihat syariah ini tolong terangkan fitnah-fitnah yang boleh berlaku dalam syarikat NGO diri saya. Kita baca ayat 28 hingga 29 surah Al-Anfal. Okay, terima kasih Ustaz Fazrul. Tuan dan puan rahmati Allah. Jom sama-sama kita lihat pula pada surah Al-Anfal ayat 28 29 insya-Allah mudah-mudahan sedikit ibrah yang boleh kita dapat. Bismillahirrahmanirrahim. واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه وان الله عنده اجر عظيم يا أي أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِنْ تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَل لَكُمْ فُرْقَانًا يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا وَيُكَفِّرْ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ۗ wallahu dzul fadhli alazim surah al ayat 28 dan ketahuilah bahawa harta mu dan anakmu adalah sebagai fitnah cubaan dan sesungguhnya di sisi Allah lah pahala yang yang besar wahai orang-orang beriman jika kamu bertakwa kepada Allah kami akan memberikan kepadamu furqan dan kami akan jauhkan darimu daripada kesalahan-kesalahanmu dan mengampuni dosa-dosamu dan Allah mempunyai kurnia yang yang besar. Istilah fitnah dan diikuti dengan istilah takwa ini amat menarik Dr. Sufian ya. ya bila bercakap tentang biasanya ada penasihat syariah sama ada dilantik secara rasmi ataupun tidak rasmi. Tapi dalam ayat ini bila bercakap tentang harta ada perkataan fitnah dan takwa. Kalau boleh Dr. jelaskan pentingnya memahami istilah fitnah dan takwa ini dan ada ke penasihat takwa yang muncul yang yang perlu dimunculkan selepas ini. Silakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak menarik soalannya, kan? Pertamanya setiap kali Allah membincangkan soal harta di dalam syariah, dalam al-Quran, tentang halal dan haram dalam al-Quran, tentang fitnah, Allah akan sertakan dengan takwa, kan? Hmm. Allah akan sertakan takwa. Adanya ayat tentang haram, halal ataupun mewajibkan sesuatu, Allah akan susuli dengan takwa, takwa. Sebab tanpa takwa, kita tak boleh ikut kan kita tahu dah ini haram tapi kadang-kadang tercari dalil bagi bagi jadi halal mm -hmm. kan jadi harus kan kadang-kadang ada penasihat syariah kan? dengan penasihat syariah pun prinsip tergadai kadang-kadang kan ada kan nah, tapi tak banyak lah mm -hmm. terutama kalau dia nak industri banking dia well regulated industry kan yang ini memang penasihat syariah memang tegas mm -hmm. kan kalau ada kesilapan bank kalau ada kesilapan daripada pelaksanaannya wang-wang yang silap itu daripada akad itu tak boleh diambil oleh bank. Hmm. Bank mesti salur kepada charity. kan? dan itu berlaku dalam industri kita dan itu diaudit oleh bank negara. Bila kita tegas dalam industri bank kita ni, yang yeah. ramai pun tak tahu pun. kan? Yeah. Katalah syariah-syariah buat silap hmm. dan dia admit kesilapan dia kan. Dan kesilapan dia berlaku kerana tak sengaja. Which is dia berisyarat selepas itu dia kata kita tersalah dan ini tak patut syariah. Hmm. Katalah berlaku macam tu. Yang tak patut syariah memang bank tak boleh ambil. Segala keuntungan dia prinsipal dia boleh ambil lah duit dia. Yeah. Keuntungannya memang kena salur kepada kepada charity. Hmm. Dan diaudit. Di audit kan. Nah, itu begitu tegas dalam industri perbankan kita. Ada audit yang kan? ada audit yeah. kan yang setiap uh, apa penyaluran wang. Sebab itu well regulated. Dalam industri nasi yang bukan uh, well regulated macam bank. Penasihat syariah macam ni dia tak tertakluk kepada undang-undang kan. Hmm. Kalau penasihat syariah bank you sengaja buat salah, you sengaja misleading, benda halal jadi haram, benda haram jadi halal, kena 20 juta. rendah hmm. denda kan? Masuk penjara lagi. Ada akta. Ha, ada akta. Kan? Okay. <laughs> you misleading kan? Itu tak apalah. Well Tapi kalau yang tak ada well graded kan? Banyak syarikat-syarikat penasihat syariah sebelum ni dalam MLM. Dalam syarikat pelaburan emas hmm. yang tak melibatkan pelaburan syarikat trading emas. Dia ada penasihat syariah. Macam saya sendiri ada beberapa syarikat kan. Tak ada regulation yang mana kita sendiri jujur dengan dengan diri kita sendiri. Yeah. Jujur dengan prinsip amalat yang kita ada istihad kita dan prinsip ini biasanya kita akan standardkan dengan prinsip-prinsip uh, majoriti fukaha. Okay. So dengan itu kita letakkan prinsip dan kita tak boleh langgar prinsip kita sendiri. Even kalau ada kadang-kadang syarikat dia nak main-main pun tak boleh. Hmm. Sepertamanya pasal syariah asli mesti ada prinsip lah. Kan? Okay. Dan yang seterusnya, takwa mesti ada lah. Macam Ustaz Farah sebutkan. Apa yang kita nak standard saja takwa tak boleh lah tak nak standard standardkan takwa memang tak boleh kan tapi program-program macam ni lah program-program uh -huh. kesedaran kan kalau di penasihat syariah bank dia kita sentiasa ada satu program yang mana kita nasihat menasihati antara satu sama, sama lain bank penasihat bank ni menarik juga setiap kali nak sambung term dia mesti interview Dalam interview. Like interview biasanya Bukan dia panggil engagement session lah. Mm -hmm. Biasanya band negara, jabatan syariah band negara akan bagi tazkirah sikit. Kan? Ustaz, Ustaz tahu tak ustaz, ustaz terlibat ni halal dan haram. Kalau Ustaz silap, Ustaz boleh masuk neraka. Mm -hmm. <laughs> kan? Itu peringatan yang diberikan. Supaya penasihat syariah sendiri ada ketakwaan <laughs> dalam diri. Yang you nak sign itu, mestilah sign yang betul-betul. You confirm itu patut syariah. Mm -hmm. Susah kan? Yeah. Ha, tapi tak apalah. kita kata kita kena buat demi keperluan masyarakat. Kita kena buat juga. Ha, so, Insyaallah kalau kita sentiasa baca al-Quran bagi-bagi kan kita ada program-program seumpama ini nasihat menasihati antara kita tegur menegur kan tegur menegur orang tegur ni salah kan ambil lah point kat mana salahnya kan supaya sentiasa kita maintain takwa tu dan kita nak jaga nak jaga kemaslahatan masyarakat nak jaga akidah umat Islam. Allah. Menarik Dr. Sofian menyatakan bahawa dalam industri perbankan ini ada penasihat syariah dan kemudian ada kaunsel, ya, ada sesi-sesi uh, sebagaimana tadi itu maksudnya dia bukan sekadar di peringkat individu menetapkan prinsip tetapi ada sistem, ya, yang uh, bersama dengan akta, ya, menyebabkan industri perbankan ini tidak memberi ruang yang luas bagi individu untuk uh, okay, prinsip saya berubah sedikit dan kemudian boleh masuklah satu produk baru sementara ada dapat untung kemudian oh dah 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 dikenal pasti maka bertukar prinsip lagi tetapi uh, mungkin saya nak dapatkan pencerahan daripada doktor lah ya uh, penasihat syariah budaya penasihat syariah di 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 Malaysia lah ya uh, untuk Suruhanjaya untuk agensi kerajaan untuk NGO uh, adakah perkara itu semantap sekep, se, seutuh sistem perbankan yang doktor nyatakan sebentar tadi berdasarkan pengalaman uh, setakat pengalaman saya uh, yang ada sistem pensyarah syariah yang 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 clear lah sistem bank dan yang keduanya korporasi. koperasi. Koperasi ada garis panduannya GP16 kan yang mewajibkan setiap koperasi yang terlibat dengan aktiviti itu, utamanya AROHNU Hmm sebab AROHNU hanya boleh, boleh beroperasi melalui koperasi. Ya. Yeah. kan. So dia mesti ada pensyarah syariah. Tapi dari saya nampaklah dari sudut pelaksanaannya enforcementnya tak ada sikit kurang. Mm hmm. Ha, kurang. Kita daripada kajian kita tengok Kebanyakan arah ni pun tak ada penasihat syariah. Ya. Yeah. Itu malang lah sikit kan. Betul. Mungkin pihak-pihak koperasi, zanjur koperasi boleh ambil sedikit take note tentang ini dan buat sedikit enforcement lah yeah. kan. Walaupun dari sudut garis panduan mesti ada. Uh -huh. NGO tak perlu ada penasihat syariah. Ha, tak ada, tak, ada keperluan. Tapi saya rasa sudah sudah sampai masanya masyarakat push kepada NGO supaya ada. Uh -huh. NGO ni buat wakaf. Betul tak dia buat wakaf ni kan? Uh -huh. Campur je wakaf dengan jual madu ni sama kan? <laughs> <laughs> jual madu pun duit kan? Akaun yang sama, uh, uh, wakaf pun akaun yang sama. So, macam mana dia, dia control duit dia kan? Uh, so, itu menimbulkan kekeliruan lah di kalangan masyarakat. Betul. kadang-kadang so, masyarakat dia ingat wakaf sama je. Sedangkan wakaf tak, wakaf kita kena maintain dia punya uh, aset. Sampai, kalau boleh sampai hari kiamat lah. Uh -huh. kan? So, it, siapa yang nak bagi nasihat tentang ini? Penasihat tak syariah lah. Uh -huh. kan? Sebab itu kadang-kadang banyak NGO yang buat wakaf kan? Tapi kebanyakannya memang uh, tak patut syariah. Yeah. kan? Bukan tak patut syariah, dia buat macam infak dah uh -huh. macam tak biasa. So perlu kepada penasihat syariah yang kontrol. Wakaf sebenarnya dikontrol oleh, oleh ahli agama, agama lah. Hmm. kan. Tapi kadang-kadang isu-isu tentang kelulusan bajet kan. Nah, AJK nak pergi nak pergi bagi bantuan, nak pergi bagi bantuan ke nak pergi travel kan. Ha hmm. hmm. so syariahlah yang hmm. kena kontrol, yang kena maintain uh, setiap perbelanjaan NGO. Kadang-kadang yeah. NGO dia ada uh, conflict of interest dia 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 kutip duit kan pada masa yang sama dia buat bisnes di kebelakang tu dia Jadi sub kepada dia bisnes dia juga ha, itu pun kalau tak ada pensyariah syariah, habislah kan jangan pula benda syariah yang ambil bisnes dengan NGO <laughs> <you. itu kacau itu <laughs> tak ada prinsip <basic. laughs> tapi ada <laughs> prinsip. benda macam ni orang, orang masyarakat awam boleh nampak kan ke, ke, keikhlasan ketegasan profesionalisme benda syariah boleh nampak kan ya. Yeah. Ha itu itu antara pengalaman Ustaz lah Baik, terima kasih diucapkan kepada Dr. Sufian ya. Dan ini adalah satu perkara kritikal sebenarnya ya. Bila kita cakap tentang uh, antara prinsip dan duit ini dan uh, sudah tentu kalau katakan seorang individu tu ingin menjaga prinsipnya mungkin terbabas tetapi ada penasihat dan penasihat ini juga dinasihati oleh satu kumpulan yang telah diregulasikan, yang boleh diaudit, maka ini adalah satu uh, dapatan yang kita bincang ini, harapnya menjadi perhatian kepada semua kerana kita yakin bahawa takwa ini kadang-kadang kalau kita seorang saja dia boleh apa boleh discount takwa ya tetapi bila ada sistem dan apabila uh, ianya di diraikan bersama maka sudah tentunya ia akan membawa satu tahap takwa yang lebih tinggi sebagaimana nabi membawa tarbiah takwa itu kepada sahabat sesama mereka okey ditegur kerana itu adalah budaya mereka bukannya bukannya mahu diterima segala pendapat yang di, dilaksanakan. Akhir ini satu minit bersama Brother Fidaus nasihat kepada pendengar kita berkaitan dengan prinsip dan duit. Sila. Baik, tuan-tuan puan-puan sahabat-sahabat yang dikasihi dan dirahmati sekalian. Bila kita bercakap tentang topik pada hari ini antara duit dan juga prinsip, kita kena menentukan dalam diri kita apa tujuan kehidupan kita dan di mana kita nak pergi akhirnya. Sedangkan kita membaca Quran dan kita tahu kehidupan di akhirat adalah yang abadi, adalah yang terakhir. Dan kalau tujuan kita adalah jannah, maka kita kena melakukan amalan yang boleh membawa kita ke sana. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jangan kerana dunia yang sementara ini menyebabkan akidah kita tergadai, hanya kerana undi, akidah kita tergadai. Hanya kerana kehidupan, kesempitan hidup, maka kita gadai prinsip kita. Kita kena pasakkan prinsip kita kepada Quran dan Sunnah. Apa sahaja, kita kena tanya diri kita. Walaupun kita mungkin tak ada penasihat syariah dalam kehidupan kita. Tapi biar diri kita yang jadi penasihat syariah dengan bertanya pada diri kita sebelum bercakap, sebelum melakukan sesuatu ataupun tidak melakukan sesuatu. Iaitu, apakah yang aku akan lakukan ataupun aku tak akan lakukan ini Allah akan redor dengannya. Dan adakah aku boleh menjawab depan Allah? Kita tepuk dada, tanya iman. Dan itulah yang Allah SWT sebut dalam surah Al-Azab surah ke-33 ayat 70 dan 71. Ya ayuhalazina amanu taqullah wa kulu sadida. Yusleh lakum akmalakum wa yafir lakum zunubakum. Wa mayyuti ilaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan ungkapkan perkataan yang benar. Macam tadi Ustaz Sufian sebut, iaitu takwa sebelum kita bercakap sebelum kita bertindak wallahu a'lam terima kasih diucapkan kepada brother Firdaus dan Dr Sufian Satu minit Dia hujung okay, bismillahirrahmanirrahim uh, apabila kita bercakap soal duit dan prinsip setiap pergerakan duit dia mesti ada prinsipnya kan? duit tidak akan boleh bergerak tanpa prinsip kan? apabila Allah turunkan Adam ke bumi ini dan Allah bagi segala kekayaan secara istikhlaf kepada Nabi Adam Allah kata qul nahbitu minha jami'a fama ya'tiyanna bamin huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun turunkanlah ke muka bumi ni kan? Setelah kamu dapat petunjuk iaitu al-Quran ha, prinsipnya ada okay. kan ha, mestilah kita ikut prinsip-prinsip itu kan so pergerakan harta bagaimana cara kita nak memperoleh harta ada prinsipnya bagaimana cara kita nak membelanjakan harta ada prinsipnya kan bagaimana kita nak menguruskan harta orang awam ada prinsipnya. Bagaimana kita nak bisnes, ada prinsipnya. Dan prinsip yang paling utama yang kita kena jaga adalah prinsip akidah. Hmm. Jangan kerana ada bisnes yang cantik, yang bagus. Walaupun uh, syarikat dimiliki oleh orang yang terang-terang memusuhi Islam. Terang-terang uh, syarikat yang berdakyah kepada bukan bu kepada agama mereka. Kita masih lagi nak sokong. Kan? Semata-mata kerana bisnes nak nampak halal. Kan? Itu sudah prinsip akidah tu. Takkan tak ada sense of akidah sikit je kan. Nampak macam menguntungkan. So, itulah prinsip utama yang kita kena jaga. Dan yang saya ulang sekali lagi, prinsip ni kita tak boleh ikut kecuali kita ada takwa dalam diri. Buatlah prinsip yang macam mana pun. Uh -huh. Kalau tak ada takwa, kita akan langgar lah. Cuma kadang-kadang prinsip itu boleh sedikit dilenturkan lah. Agama dia tak sekeras itu. kan? Uh -huh. Agama kadang-kadang walaupun dia letak prinsip, waktu tak, tak ada makanan, boleh makan babi kan. Uh -huh. So ada prinsip yang kita boleh lenturkan di tempat-tempat tertentu yang mana nak melenturkan prinsip ini perlu kepada panduan juga oleh syarikat kan wallahu a'lam terima kasih ucapkan kepada Dr Sufyan ya di dalam syariah ini ada prinsip ya yang ada kekecualian tapi jangan kekecualian itu ataupun apa kalau kasarnya dibabikan segala peristiwa yang ada ya kena minta izin daripada penasihat yang berilmu ya fasalu ahli zikr in kuntum la ta'lamun dan inilah panduan moga-moga ia mencerahkan lagi keadaan kita cara kita mengurus ya mendapat dan membelanjakan harta kita dalam kehidupan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala Allah berkati segala segala harta duit kita dan kita dapat ya dapat membawa manfaatnya itu sampai ke akhirat nanti insya-Allah. Moga-moga -moga Allah menerima doa kita dan Allah memimpin ya kita semua dengan panduan al-Quran bagaimana menguruskan harta, peluang-peluang yang ada kita saring dengan panduan takwa dan inilah yang kita harapkan terus kita committed bersama hidayah dan kita sama-sama mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel kita Dr. Sufian dan juga Brother Firdaus ya berkongsi saya yakin uh, apa yang kita bincang hari ini ini adalah sesuatu yang penting dia berlega dalam hidup kita seharian dan perlu kita dan kita Baiki terus islah Untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bertemu lagi Dalam Seri Wacana akan datang Untuk sama-sama kita bongkar Solusi Quran Bina ekosistem Islam InsyaAllah